Assalamualaikum. Hai semua. Hari ni saya nak tunjukkan macam cara-cara untuk buat kuah rojak tahu. Okey, untuk buat kuah rojak tahu ni, bahan yang kita perlukan, bahan utama dia adalah 400 gram kacang. Kacang ni kita perlu goreng tanpa minyak, ataupun untuk yang ni saya bakar dulu. Saya bakar dalam oven, suhu dia 180 darjah. Dalam masa 30 minit. Masa kita mula-mula bakar tu, kita letaklah minyak sikit dekat kacang tu. Lepas tu kita buat dalam 3 kali lah, 10 minit. Okey, selepas kacang kita perlukan cili padi. Ni cili padi biasa je, tak berapa pedas. Dia punya berat 170 gram. Okey, kita ada 5 ulas bawang putih. Saya dah potong-potongkan. Okey, gula saya ada 170 gram. Kicap, yang ni saya guna kicap jalin. Tapi kalau kawan-kawan semua nak guna kicap lain pun boleh. Kicap ni lebih kurang 400 ml. Dan ini adalah air masak, lebih kurang 300 ml. Okey. Perkara pertama yang kita perlu buat, saya akan goreng cili padi ni dengan bawang putih. Sebenarnya kalau orang lain buat, dia tak goreng, tapi saya lebih suka goreng, macam resipi saya yang sebelum ni. Goreng. Saya tak berapa rajin nak buang tangkai dia. Tapi kalau kawan-kawan semua rajin nak buang tangkai dia, okey lah. Tapi orang kata kalau kita tak buang tangkai dia, dia tak berapa pedas. Tapi cili ni pun tak pedas sebenarnya. Kalau nak rasa kuah rojak yang pedas, perempuan pakai cili kampung. Okey, tadi kita dah siap goreng. Proses yang kedua, kita akan blend lada ni dengan kicap. Kita masukkan dalam blender kita. Kita masukkan kicap kita tadi. Okey, seterusnya kita masukkan gula kita. Kita blend lagi. Okey, yang terakhir sekali kita masukkan kacang kita. Okey, kita boleh, rasa kacang ni banyak, kita boleh buat 2 kali blend. Okey, beginilah rupa kacang kita yang telah siap di blend tadi. Kacang tu tak perlulah macam terlalu halus semua. Jadi kita dapat rasa kacang tu. Masukkan dalam bekas ni. Nampak pekat kan? Jadi sebab tu kita perlu letak air. Okey, kuah kacang ni boleh simpan lama, masuk dalam fridge. Macam saya suka
buat banyak macam ni pasal suami suka sangat makan tahu dengan kuah kacang ni. Inilah dia kuah rojak tahu kita yang dah siap. Okey, kuah rojak ni kita sedap makan, dah nama pun kuah rojak tahu. So kita boleh makan dengan tahu saja. Tahu ni perlu digoreng. Kalau boleh cari tahu yang lembut. Lepas tu ataupun kita makan tahu timun dengan toge. Pun pada penggemar sayur, kita boleh campur toge dengan timun. Kepada yang tak suka makan sayur, kita makan macam ini je. Itu saja resipi saya buat kali ni. Jangan lupa mencuba resipi saya dan jangan lupa like, share dan subscribe video saya. Okey, hingga berjumpa lagi di video akan datang. Bye.